Adik di situ, adik di sini. Adik ini. Adik masang. Masang apa? Adik ini. Adik masang. Adik gores. Bersihin dulu. Adik masang adik gores. Tepungnya tepel. Anti gores. Tinggal satu. Aduh. Diam. Satu, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, sepuluh. Satu. It was at this moment. Satu. Dua. Dua. Ketara kan cuma sekarang. Hah?
Ask this fuck boy.